KPM. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven. Jangan lupa guys untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan dengan air dan sabun serta pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Dan apabila anda berada di tempat awam, jarak di antara satu, -satu sama lain itu kena jaga sekurang-kurangnya satu meter. Dan jangan lupa juga untuk menggunakan My Sejahtera apabila anda pergi ke mana-mana pun. Dan untuk hari ini adalah mata pelajaran lukisan kejuruteraan. Topiknya apa pula? Siapakah cikgunya? Kalau anda nak tahu, jom kita tengok video profil guru. sebelum kita teruskan apa kata kita ke meja untuk amalkan SOP aku? Okey boleh. Okey silakan cikgu. Alright. Saya gerak ke sini Igo. Ah cikgu silakan uh, pakailah aja uh, pembasmi kuman ataupun hand sanitizer. Okey. Okey saya pun akan pakai sekali. Ah, ialah okay sangatlah penting untuk kita menjaga ya kebersihan tangan kita dan juga untuk memastikanlah yang jarak, seperti saya dengan cikgu tu Jarak kita lebih daripada 1 meter dengan cikgu. Ya, ah dan yang paling penting tu memanglah tangan kita kena sentiasa bersih. Pakailah ataupun gunalah aplikasi My Sejahtera untuk memastikan ah uh, yang uh, pergerakan kita tu sentiasa dijaga dan kita amalkanlah uh, SOP cikgu. Okey, oleh itu cikgu ya boleh tak cikgu uh, bergerak pula ke sana cikgu ya, kita akan gunakan pengajaran kita cikgu. Okey. Ah, alright. Tetapi sebelum kita mulakan pengajaran kita ego, apa kata kita berkenal pula dengan tetamu khas kita yang berada dalam talian bersama dengan kita Kawan-kawan saya ego. Okay. Ha ah, nak tahu siapa? Jom kita tengok siapa mereka. Hi semua. Ah, itulah dia muka-muka kaca, muka-muka cantik. Ah, alright. Semuanya daripada sekolah menengah Uh, Teknik Kuala Lumpur, ya, Guru? Betul Okey, nanti saya akan sebutkan nama anda Sila kenalkan diri anda, ya Kita mulakan dulu dengan Akmar Hai, Assalamualaikum Nama saya Akmar Kasha, binti Muhammad Nur Dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur Okey, terima kasih Dan seterusnya, kita ada Syamil Hai, Assalamualaikum Nama saya Muhammad Syamil Saya dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur terima kasih okay, Syamil. Dan seterusnya kita ada Tengku Darwis. Hai, Assalamualaikum. siapa? Nama saya Tengku Muhammad Darwis. Saya suka dengan teknik kalau Okey. Uh, dan seterusnya uh, Fatina. <tik> uh, Fatina, boleh uh, cakap kuat sikit? Tak dengar lah. Ataupun dekatkan mula-mula dengan mikrofon sekiranya ada. Okey, terima kasih Fatina. Aa, dan seterusnya kita ada Nur Anisha. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Anisha binti Nur Azli Samudin dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Okey, Nur Anisha, anda tahu tak ada sebuah, sebuah sebiji apple yang sedang bergerak di belakang anda? Tahu tak? Oh, tahu, tahu kan? Eh? Okey, tahu. Ah. Ha? Okey, okay. ingatkan tak tahu tu. Okey, tak apa. Dah kita bergerak ke murid yang uh, iaitu Azizah. Hai, Azizah. Okey, tak apalah. Mungkin dia menghadapi masalah teknikal. Tak apa, jangan risau. Nanti kita akan balik semula kepada Azizah. Dan um, sementara menunggu pula, apa kata kita akan berehat seketika. Saya nak sediakan diri saya untuk belajar. Bukan sahaja murid kita yang akan belajar. Saya pun akan belajar untuk topik kita pada hari ini iaitu lukisan pandangan bantuan. Tetapi sebelum itu, kita akan berehat seketika. Dan kembali semula ke Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Saya suka dengan subjek lukisan kejuruteraan Sebab subjek ni mencabar minda saya Tetapi seronok sangat mempelajarinya Saya harap saya dapat A dalam subjek ni Tak dapat A pun, A plus pun boleh Saya suka dengan subjek ini kerana subjek ini ia melibatkan lukisan Dan subjek ini juga tidak perlu banyak mafal Selain itu, subjek ini juga telah mengajar saya untuk setiasa bersabar kerana bagi menyiapkan sesuatu soalan itu, ia memerlukan fokus dan kejituan yang tinggi. Tak dapat A pun tak apa, A plus pun boleh. Saya suka subjek ini kerana ia membolehkan saya memahami sesuatu reka bentuk. Kemahiran tersebut dapat membantu menambah nilai estetika pada reka bentuk yang saya lukis lukisan kejuruteraan juga dapat mengubah mentaliti saya untuk menjadi pelajar yang berketerampilan dalam bidang kejuruteraan dan menjadi rebutan di dalam industri berkaitan pada masa akan datang. Tak dapat A, A plus pun boleh. Didik TV KPM Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Seven dan cikgu kita pada hari ini adalah cikgu Azila untuk mata pelajaran lukisan kejuruteraan. Ya, seperti pepatah cikgu Azila, kalau apa ni tak dapat A, A plus pun boleh. Ha, itulah dia cikgu Azila. Silakan kita mulakan pembelajaran kita, cikgu. Okey semua, hari ini kita akan belajar tentang lukisan pandangan bantuan. Okey, inilah pengenalan pelajar yang terlibat untuk hari ini dan juga saya lah. Tak dapat A, A plus pun boleh. Okey. Apa dia objektif pembelajaran kita? Okey, yang pertama menyatakan pandangan bantuan. Jenis-jenis dia. Eh? Okey, yang kedua adalah menerangkan konsep dan fungsi pandangan tambahan dalam lukisan kejuruteraan. Okey, apa dia jenis-jenis pandangan bantuan? Ah ha, ada dua iaitu pandangan tambahan yeah. dan juga pandangan tertputar ha. tetapi untuk hari ini kita akan belajar tentang pandangan tambahan sahaja oh, okey ah okay. ha, topik ni banyaklah okey yang seterusnya ini adalah konsep atau fungsi pandangan bantuan okey yang pertama konsep dia adalah apabila permukaan objek tidak dapat dilihat secara unjuran ortografik Okey, nanti sekejap lagi kita fahamkan ya. Okay. Yang kedua, dilukis mengikut panjang sebenar dan menghasilkan bentuk yang sebenar. Yeah. Dan yang ketiga adalah terdapat satu permukaan condong. Oh. Okey, hari ini yeah. saya bawa satu buah bongkah. Ah, okey, Igu. Saya baru je nak tanya yang itu untuk apa, Igu? Mestilah. Saya pun nak soal Sean juga ni. Oh, iya ke? Ya. Soalan untuk saya pula, Ego. Mesti. Okey, boleh, Okey, yeah. Sean, saya nak tanya awak. Eh. Ya. Saya letak bongkah atas meja ni. Ya, yeah, Permukaan apakah yang awak nampak ataupun huruf apakah yang awak nampak? Saya nampak huruf B dan C Ego. Eh pandai Sean. memang betul tepat sekali. Ah, Mantap. Yeah. Oh, Okey. Adik okay. saya bagus Ego. Dia ajar ABC tapi nampak BC lah Ego. Ya yeah, betul lah. Ah ya. Yeah. Okey itu adalah pandangan unjuran antografik. Ya. Yeah. Okey sekarang ini pandangan tambahan pula. Okey konsep dia adalah permukaan condong. Yeah. So, saya akan putarkan permukaan condong B ini 90 darjah dengan Sean... Yeah. Saya nampak masih nampak B ke? Ya. Okey. Memang nampak B lah sebab B yang condong. Sekarang okay. ini saya nak tanya Sean, permukaan ataupun huruf apakah yang Sean nampak sekarang setelah saya letakkan dia 90 darjah pada mata Sean? Okey. Uh, saya sekarang dah, dah dah boleh nampak A ke? B dan C nampak ke? Ya betul Sean. Ya. Saya sangat terharu. Memang tepat sekali Sean punya jawapan. Oh, itulah dia pandangan tambahan, tambahan lagi satu permukaan. Tadi nampak dua saja kan? Haah, ya. Sekarang nak nampak tiga pandangan ataupun oh, permukaan. itulah pandangan bantuan, Eku. Yeah. Oh, Orang akan, okay. cikgu akan saya apa ni, cikgu akan bantu saya untuk pandang sesuatu, ego. Oh, oh bukannya. Inilah lah. dia punya apa ni istilah dia lah, ego. Ya, itu istilah, konsep oh. dia. Okey. Okey, ego. Ini, ah ini dia. Mana tepat kepada permukaan condong? yang bersudut tepat 90 darjah untuk membolehkan kita melihat bentuk, ukuran dan juga sudut sebenar. Okey, bentuk eh tadi tak nampak sekarang nampak kan? Okey. Seterusnya, ini pula adalah kita aplikasikan aplikasikan dia ke dalam lukisan pandangan tambahan. Okey, inilah dia. So nanti kita akan letakkan dia sata XY. Contoh eh? Ya. Yeah. Sini, eh. Tekan sini X, sini Y. Okey, dia mesti bersudut 90 darjah dengan permukaan condong, ini permukaan condong. Ah ya. Betul? Jadi dia mesti unjuran dia mesti 90 darjah. Macam mana nak tahu 90 darjah ni? Di sini. 90 darjah. Nampak kan? Oh. Semua mesti tarik 90 darjah. Okey. Senang dia tak susah pun. Okey oh. Shan? Okey. Okay. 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 So. Ni kita belajar konsep kan sekarang lukisan pandangan tambahan ini ada beberapa jenis. Oh Aziza. Aziza? Aziza dengar tak? Saya nak tanya Aziza satu soalan. Okey. Aziza dengar tak Aziza? Saya nampak dia mungkin dia tak nampak saya ke? Tak nampak. Ha. Aziza? Oh, dah kembali. Aziza dengar tak Aziza? Saya rasa masih ada, masih ada sedikit masalah okay, teknikal, tak apa. Ikut. Okay, Mungkin cikgu boleh okay. tunjukkan soalan tersebut kepada murid kita yang lain. Hmm, tak apa, kut. nanti yang lain tu saya tanya soalan lain. Ah, Okey, okay, okay. tak apa boleh. saya terangkan. Okey, inilah dia jenis-jenis pandangan tambahan yang Azizah kena jawab iaitu tiga jenis ketinggian, kedalaman dan juga kelebaran. Oh, Okey, okay, sekarang ini saya nak tunjukkan satu soalan unjurkan pandangan tambahan kedalaman pada SATA XY. Okey, konsep dia adalah unjuran 90 darjah daripada paksi CSY. Jadi, okay. ada dua permukaan, ada dua pandangan. Satu pandangan atas. Satu lagi adalah pandangan hadapan. Okey, ada dua pandangan diberi. Satu ada permukaan condong kan? Ya, cikgu. Okey, yang ada permukaan condong kita akan unjurkan. Okey. Unjurkan 90 darjah daripada permukaan condong. Tarik semua butiran mesti 90 darjah. Okey, sekarang ni gambar yang seterusnya ni kita tak kacau lagi. Sekarang gambar yang seterusnya ini kita akan jadikan sebagai ukuran. Hai. Okey, ukuran eh? Ya. Yeah. Semua ukuran kita pindahkan daripada pandangan atas. Kita tak kacau yang ni dah. Okay. Ini hanya unjur sahaja. Ah. Konsep dia lah ni. Yeah. Jadi ada pelajar Senang nak dapat maka, awak unjurkan sahaja semua butiran ini. 90 yeah. darjah awak dapatlah sekurang-kurangnya satu maka. Oh, hmm, okay. Dapat maka dengan senanglah. Yeah. Okey, sekarang ini bila kita dah unjurkan semua sekali, sekarang saya nak tanya lah. Hmm, saya nak tanya. Oh, sekejap lagi lah tanya. Saya habiskanlah dulu yang ini. Okey, cikgu. Okey, sekarang ini, XY ini, kita mesti letakkan dia pada kedudukan yang betul. Okey, kalau ini adalah unjuran, ini adalah ukuran. Ukuran mesti letak SATA XY. Ada pelajar yang tak tahu macam mana nak letak SATA XY. Okey, saya ajar macam mana nak buat. Nampak X1? Okey. Okay. Okay. Pancakan pam. Sampai hujung bongkah. Sini adalah X1. Dia stop kat sini kan? Ya. Yeah. Janganlah lebih daripada bongkah. Okey, Y1 pancakan sampai sini. Okey, sekarang pancakan lagi. Bila dah sampai sini nak bawa ke atas macam mana? Tembak naik atas. Ha. Di okay, sini adalah kawasan X1. Sini, sebelah kiri. Okay. Sebelah Y1 ni tembak ke atas. Zap, naik atas. So, sini adalah kawasan untuk Y1. Jadi, sata SY kita adalah lurus. X, Y, lurus. Yeah. Di sini X, sini Y kan? Jadi, macam mana sata dia? Melintang. Inilah dia y1 x1 a eh? boleh alright okey okey ada yeah. pelajar yang tak tahu letak x1 dengan y1 oh. bila dia salah dekat situ gambar dia jadi pucak pucat okey ya yeah, cikgu gambar ini kita akan pindahkan pergi ke sini nampak tak x1 y1 dan bongkah yeah. uh -huh. bongkah belah atas kan so yeah. ini X1, y1 bongkah di sini ah ini bentuk dia sebenarnya ya yeah. inilah jawapan dia sebenarnya oh pindahkan bawa ke sini Okey, Guru. Okey, macam mana nak pindahkan? Okey, ambil jangka lukis awak. Cocok dekat setiap titik-titik yang menyentuh XY. Bagaimana? Ini tak kena ni, cikgu. Okey, macam mana nak bagi dia kena? Awak tarikkan dia. Pergi ke sata XY tu. Kita bina sendiri garisan tersebut secara rambang. Lima titik sahaja. Ya. Yeah. Okey. So nanti kita akan pindahkan ambil jangka lukis ambil satu ukuran satu ukuran pindah pindah ikut laluan yang betul Maknanya untuk yang garisan yang melengkung tu ego semua kita semua tambah tu. kita tambahkan sekitarabang 5 5 garisan titik. ego ya. kalau saya nak 10 boleh ego eh ya, boleh sejuta pun boleh oh, ah, oh boleh lah okey okey okay. tapi yang sekurang-kurangnya 5 lah 5 titik saja okey jadi ni bila kita pindahkan titik-titik tersebut okey macam mana rupa dia Okey, saya terus tunjukkan jawapan lah. okay, Tengok eh. Oh. Nampak tak bentuk dia dengan ini? Ya. Yeah. Seakan-akan. Sebenarnya pandangan tambahan ini senang. Kenapa? Sebab dia dah bagi jawapan. Nampak tak bentuk dia? Jadi awak dah dapat hint. Okey, saya mesti dapat bentuk ini di sini. Cuma kena pandai pindahkan ukuran. Oh. Ha okey. Okey okey. Okay, okay. orang ni dia pandang pada permukaan condong. Mana permukaan condong ni kan? Yeah. Apa yang nampak? Confirm nampak lagi sini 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 sini. Dan juga di dalam. Nampak tak sama? Ah okey okay. okay, okey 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 faham so, faham. Selut kita faham. tengok pula soalan yang kedua. Okey, untuk soalan yang kedua adalah unjuran Pandangan tambahan kelebaran pada SATA-SY. Okey, siapa mangsa seterusnya? Ha, saya nak tanya pelajar senyum tu. Anisha. Okey, Anisha. Anisha. Sekarang ni kan, ya. tadi cikgu dah terangkan SY kan? Kita kena tentukan SY dengan tepat sekali. Okey, jadi ini adalah unjuran sebab dari SATA condong. Ini kita unjurkan. Sini kita akan ambil ukuran. Okey. Jadi sekarang SATA SY ni kita tak tahu kita tak, tegak atau bareng. Macam mana nak tahu? Okey, saya labelkan sebagai sini A. Sini bucu ni B. Okey, C dan juga D. Kat mana awak nak letakkan satah SY tersebut? Huruf A dengan B cikgu. Okey, huruf A dengan B. Okey, A dengan B ini Atas ni huruf apa? Huruf A. Huruf A sebagai X. Nampak eh? X. Satu. Tembak X dekat sini. Tembak X dekat atas. Okey. Sekarang Y. Satu. Tembak. Sini adalah Y. Tembak ke sini. Y dekat sini. Jadi betul lah awak cakap AB sebagai sata XY. Zap. Terima kasih Anisha. Memang betul jawapan awak. Jadi Anisha letakkan XY dekat sini. Jadi ambil jangka lukis, ambil ukuran daripada XY, Cari semua titik yang ada. XY, tarik, XY, tarik satu per satu. Okay? Satu per satu jangan tertinggal. Okey, contohnya kita ambil sini. Sini. uh, ah, main ambil yang nampak lah. Sebab tak nampak kan kat sini, banyak garisan. Oh, ah, ambil yang senang ni. Daripada sini, pergi yang kecil ni. Ambil ukuran jangka lukis awak, cocok daripada tepi, pergi ke tepi yang ini. Satu, dua. Okay, macam mana nak tahu dia berada di mana di sini? Unjurkan. Unjurkan dia. Zamp. Okay, dia berada di sini. Eh? Pancar kan? Okay, ambil jangka lukis. Tadi awak dah ukur kan? Cocok. Tanda. So, sini adalah satu. Sini adalah dua. Oh. Satu per satu. Okey. Maka dia memang sangat-sangat besar. Okey. Jadi awak kena buat satu per satu. Kena ikut laluan yang betul. Di mana awak cucuk laluan mana, talian mana, talian ini. Contoh. Sampai lengkung ini. Cari dia. Mana dia pergi. Satu per satu. Okey ini. Sampai sini cucuk. Ambil jarak. Ambil jarak dia. Daripada. Katakanlah ini tiga. Ini empat. Ini empat. Jadi sini adalah tiga, empat sebelah sini. Begitu. Okey. One by one. Okey. Kita tengok eh macam mana rupa dia. Ha, begitu. Nampak tak bentuk dia? Kita pindahkan sahaja naik ke atas. Ni? Faham? Sama? Cikgu, saya nak tanya, Cikgu, untuk soalan hmm. ni, Cikgu, yang saya nampak ada orang tengah pandang bentuk orang, tersebut. Okay. Yang tu akan diberikan ke macam oh, mana? Oh, tidak diberikan. Ah, ini okay. hanya sebagai cikgu punya... Macam tunjukkan lah, macam Maaf. pandangan macam mana. Kalau kita yang kita sendiri yang tengok objek tersebut dari pandangan tersebut. Dari lah pandangan itu. mana? Ya. Jadi kita tahu pandangan condong kat sini kan? Ah, ya. Ini pandangan yang condong. Jadi dia akan nampak permukaan ini. Ini yang saya lorekkan ini adalah ini. Ini. Ha, ini. Nampak eh? telorek kan ni. Okey, kaedah okay. memindahkan titik macam cikgu cakapkan tadi, cikgu nak cerita detail-detail memang banyak butiran, cuma awak kena pandai cari satah XY yang betul, pindahkan cucuk dekat XY, ambil jarak. Cucuk dekat XY, ambil jarak. Itu je. Yang penting garisan dia adalah betul. Okey, tak apa kita tengok yang seterusnya pula. Satu lagi, tiga jenis. Tadi kedalaman, kelebaran, yang ketiga adalah ketinggian. Oh, okey. Tinggi pula. Okey. Jadi kita tengok mata dia ni. Dia pandang satu condong. Tadi kita nampak condong belatar, sebelah atas. Sekarang ni, mana yang condong? Yang sengit. Sini kan, pada pandangan atas sini yang sengit kan? Ah, ya. Jadi kepala dia pandang permukaan yang sengit ini. Okey, yang sengit ni, dia pandang mana yang dia nampak? Okey. Jadi sekarang ni saya nak tanya a siapa? Ha, Davish. Davish. Davish, kat mana? ada dua lengkung okey cikgu tandakan titik a b c d e Oh banyak eh f okey sekarang cikgu nak awak tengok gambar ni ada dua lengkung eh mana satah lengkung pada pandangan atas mana lengkung satu mana lengkung dua sebutkan huruf dekat situ Uh, lengkung satu dekat, dekat, dekat garis C dengan F. CD. C CD CD. Lantuan kedua dekat B dengan B dengan E. Ya yeah, betul tepat sekali dan Darwish. Terima kasih. Ha, ada pelajar tak tahu tahu mana lengkung punya satah. Kita tengok ada dua. Satu, dua. Mana yeah. dia punya satah? Pada pandangan atas. Nampak sebab tu saya tandakan AS ni saja tambahan. Nak tahu faham ke tidak? Jadi Darwish kata CD. CD lengkung satu. Ya. Yeah. B, BE lengkung dua. So BE bukan dekat belakang ni. Ada pelajar yang salah ambil, ambil paling belakang. Oh. Ha, ini yang saya pelajar salah buat. Jadi dia ambil BE lengkung yang kedua. Lima titik. Okey, lima titik. Kaedahnya sama. Unjurkan permukaan yang condong pada satah 90 darjah. Itu tadi SY ni. Ya. Yeah. Tarik. Okey. Sekarang ini kita letakkan XY. Kat mana nak letakkan XY ni eh? Panca. Tembak. Y. K. Okay. X. So kita tahu X kiri, Y kanan. Turun ke bawah. Y kat mana? Kanan. X kat mana? Kiri. Awak nak letak kat mana satah tu? Terpulang lah awak nak letak kat mana. Kita letak dekat tapak paling bawah sekali. Okey, macam mana nak ukur? Cocok dekat sini ambil ukuran panjang dia. Cucuk dekat sini, ambil lah mana-mana butir -mana butiran yang ada ni. Ambil dekat sini, tambahkan garisan yang baru. Sebab dia tergantung tanpa ada garisan yang ditambahkan. Jadi ukuran dia ambil satu per satu. kita tengok sekejap. Mana buku dia? Ha, nampak? Sama kan? Eh? Ya. Sama. Pandangan tambahan Memang senang. macam dia telah Indah dialihkan saja. lagi. Ha -ha. Ya, dia hanya dia telah dah bagi jawapan sebenarnya. Cuma ya. pelajar ni dia tak tahu macam mana nak tarik dia punya ukuran. Ya. Ada yang salah letak SY. Bila salah letak SY, dia letak pula SY ke kiri, atas dan bawah. Ya. lah mengarut. Memang Aha. tak dapat jawapan. Aha. Ah, okay. dia yang ini adalah untuk pandangan tambahan ketinggian, Cikgu. Ha, ini kita dah ada. habis tiga lah. Ketinggian, kelebaran dan juga? Kedalaman. Kedalaman. Okeylah, Cikgu. Baiklah, sebelum kita teruskan okay. lagi. Apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Sukses SPM 2021. Detective TV KPM Detective TV KPM kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Siva juga dan juga Cikgu Azila. Untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu lukisan kejuruteraan, topiknya adalah lukisan pandangan bantuan. Okey, pada lah Cikgu tadi kita dah dah habiskan contoh-contoh soalan untuk tiga jenis apa nama ni? lukisan pandangan bantuan ingat, cikgu. Okey, jom kita teruskan lagi, cikgu. Okey, so seterusnya adalah tiga contoh soalan seperti peperiksaan. Ha, ah. okey, so okay. inilah contoh soalan dia. Tadi tu hanya latihan saja. Ya. Yeah. Okey, jangan buang masa. Kita tengok tiga contoh soalan satu persatu. Eh? Salah tekan. Okey. Okey, sekarang dia bagi sepuluh markah. okey semua lah. Ini yeah. kan kata dia soalan exam kan. Okey, raja menunjukkan dua pandangan bagi objek A. Okey, ini objek A. Unjukkan pandangan tambahan. Dia tak cakap pandangan tambahan apa. Ha, jadi, tak apa. Dia risau. Yang penting yeah. SY awak betul. Ha, <laughs> okay, itu yang penting. Butiran terlindung tidak perlu dilukis. Jadi, sekarang ini saya nak tanya Syamil. Okey, Syamil. Cikgu lukis uh, ABC lah dekat bongkar ini. Okey, A. A. B. C D E eh tak nampak F dan juga G Okey Syamil sekarang ni kan mata awak tengok pada permukaan condong cikgu tak nak nyatakan mana permukaan condong awak carilah sendiri Okey manakah huruf yang nampak pada sata condong 90 darjah Huruf apa yang awak nampak dan apa yang tak nampak? Uh, saya nampak huruf A, B, C, D, E. Yang tak nampak, F dengan G. Betul, Syamel. Tahniah. Cepat sekali. sekali. Okey. Ah. Itulah dia. Kita kena pandai tengok pandangan tersebut. Kadang-kadang ada pelajar, alamak cikgu, F kenapa tak nampak? Kenapa G tak nampak? Yeah. Kita kena tahu konsep pandangan tambahan itu. Tengok pada permukaan condong. Okey. Jadi, F dengan G tak nampak sebab dia lurus. Ya. Yeah. Dia di sebelah lah. sisi ni memang tak ha, nampak, sisi, lah nampak lah. Nampak lah. pandai lah Aisyah ni. Okey. Seterusnya. Macam biasa kita tentukan satah SY. Okey. Pelajar-pelajar yang selalu kita belajar dalam kelas kan. Satah SY ni masalah. Okey. Uh, masalah untuk mencari satah SY memang problem daripada dulu lagi. Ramai pelajar yang buat salah. Tapi tak apalah cikgu ajar. Supaya dengan harapan depan ni awak faham. Kan cikgu kata tak dapat I, A, A plus pun boleh. <laughs> Okey. So sekarang yeah. macam mana nak buat satah SY tu? Tembak. Okey, tembak macam mana? Okey, satu adalah unjuran. Ini unjuran 90 darjah. Okey, satu lagi adalah ukuran. Okey, ini kita akan unjurkan sekejap lagi. Tapi nak tentukan sata XY macam mana? X, tembak. Stop dekat situ. Okey, Y, tembak. Tembak tu mesti 90 darjah. Eh? 90 darjah. Dekat sini. Okey, sekarang stop dekat sini. Kita nak bawa dia ke sini pula tak tahu SY itu tegak atau baring tegak ke baring okey macam mana nak tahu tembak daripada kiri bawa ke kanan sesini so, adalah x cuba buat besar lah nanti tak nampak kan y tembak bawa ke kanan oh y berada di tapak jadi Sean. awak nampak kan Y kita dalam keadaan menegak tegak okey yeah. so terpulang pada awak nak letak kat mana kanan tengah tepi. Okey, kalau saya tengok jawapan ni, ruangan kosong ni, dia banyak besar dekat sini. Sini sempit. Okey, faham kan? Eh? Kalau kita sempit, maksudnya nanti bila kita lukis jawapan, dia langgar dekat sini. Ya. Yeah. Jadi, kita gunakan ruangan yang ada di belah kanan. So, cikgu potong dekat sini lah. Lagi cantik. Barulah mantap. Okey, sini X. Sini Y. Okey, macam mana nak buat dia punya uh, ukuran nak pindahkan? 5 titik pada lengkung ini. Okey. Ha. pelajar Bukan kat rumah. Ini. Ya. Ha, pelajar tengok kat rumah ni tengok baik cikgu buat. 5 titik eh. Jadi 2 titik dia dah bagi free. Oh, yang mana cikgu? Ni. Free ni. Awak oh, dah dapat titik dengan free. 1 5 Cari lagi 2, 3, 4. Okey, macam mana nak cari? Daripada SY, mesti 90 darjah. Okey, pecahkan dia tiga bahagian. Ha, ini rambang. Ada pelajar nak ukur. Tak payah ukur. Jangan buang masa. Okey. Kita kena pecahkan dia suka hati. LK kan senang. Okey. Pecahkan. Maaf, tak apa. Bawa ke tepi pun tak apa. Tapi kalau nak kemas. Ah, suka hati awak lah. Mana-mana. Nanti awak tak faham. Mungkin bawa je lah terus. Tak apa. Jangan risau. Okey. Sini adalah titik satu. Sini titik dua. Titik tiga. Titik empat. Nampak? Okey. Dah lima titik awak kena dapatkan ukuran ambil jangka lukis. Titik satu dekat mana? Panca kan dia mesti lurus. Satu. Bawa ke atas 90 darjah. Okey. Titik dua pun sama. Saya okay. tak nak cantik. Nanti kan jawapan dia kacau. Okey. Bawa. Bawa ni atas. Unjuk 90 darjah. Okey. Sekarang ni gambar ni ada dua lengkung. Ada dua lengkung. Lengkung satu. Lengkung dua. Ah, hampir lupa yang kedua ya, ha, Gun. Memang, memang yeah. kita kena tahu lengkung ni nampak macam satu je. Hmm. Sebenarnya bawah ni nampak ni lengkung ni. Ha, ha. Kena tahu satah lengkung itu di mana. Okey, lengkung satu berada di atas. Di mana dia? Ini lengkung kan? Satu lima. Okey, sini adalah lengkung satu. Sini adalah lima. Nampak tak? Dia stok kat sini. Okey, lengkung yang kedua dekat tapak kan? Okey, kalau ini lengkung satu, lengkung dia yang kedua di tapak. Mana tapak dia? Di sini. Di bawah sana lah. Ha ah. ah, ah. Jadi bila kita pecahkan, kejap saya conteng juga kat sini, sini titik titik antara. Okey, uh, satu, dua, tiga, ini empat, ini lima kan? Okey, macam mana nak dapatkan satu, dua, tiga dekat lengkung yang kedua? Alamak, macam mana ni cikgu? Saya tak tahulah. Unjurkan dia tegak 90 darjah daripada tapak ke daripada atas pun boleh. Pak, semudah darjah azam. Ini titik 2 prime. Ini titik 1 prime. Okey, titik 3 pun sama. Titik 4 pun sama. Titik 5 pun sama. Tarik lagi garisan yang baru. Banyak garisan. Oh. Hmm, boleh ba je tak kita gunakan yang garisan yang sama tadi yang dari tepi sana lah. Ah, boleh. Ah, boleh lah. Boleh. Cuma yang garisan baru adalah yang kita tambahan tadi yang ini. Tambah, tarik lagi. Oh. Maka dia banyak. Ini baru 10 maka. Okey. Kita tengok dia punya. Langkah kerja. Nampak. Dia tarik satu persatulah. Kalau awak nak tarik semua tak ada masalah. Okey. Nampak. Dalam soalan ni. Dia satu, dia tiga, empat titik je. Tak mencukupi. Okey. Yeah. Jadi awak tambahlah sendiri. Mungkin dekat antara ni. Besar ni. Tambahlah satu lagi titik. Kan. Macam kata nak letak berapa banyak. Tak kisah. Sejuta pun boleh. <laughs> <laughs> Okey. So, kita tengok jawapan dia. Ha. Ni? Oh. Nampak ni. Pindah. Okey ke? Pindah. Sama. Hanya tolak aja jawapan ni, tolak masuk sini. Tapi jangan tolak ukur kena ukur lah. Tak okay. boleh lah tekap ke tak boleh. Ukur macam yang cikgu tunjukkan tadi. Kena kenal pasti sata XY, kena kenal pasti mana sata lengkung yang betul. Okey? Okay. Okey, go. Ya kan? Okey, seterusnya. Ha. Rajah uh, 2 menunjukkan dua pandangan bagi objek B. Unjurkan pandangan tambahan apa? Tak bagi tahu. Jadi tak apa, jangan risau. Semua butiran terlindung tidak perlu ditunjukkan. Uh, nak tanya siapa ni? Nah, uh, siapa eh? Akma. Okey, Akma get ready eh. Dalam gambar, hmm, okay, dalam gambar ni ada dua lengkung. Okey, dalam gambar ni ada dua lengkung. Okey, katakanlah lengkung dia nampak eh ada dua? Lengkung satu, belah atas. Lengkung dua, mana Sean? Ni? Oi, yang kecil tu. Ya. Alamak. Alamak. <laughs> tak fashion. <apa, Sean>. Okey. <laughs> ha, nampak ada dua lengkung. Okey. Pelajar nampak. selalu tak perasan. Okey, pelajar-pelajar yang berada di rumah ada dua lengkung ya. Satu dan juga dua. Okey. Jadi awak dah nampak dua lengkung, tapi masalahnya mana satah lengkung tersebut? Satu unjuran, satu ukuran. Okey, sekarang ini kita nak letakkan dia pada gambar rajah ni. Okey, kita nak cari satah ni mana? Okey, cikgu label lah untuk Akma. Akma, mana dia punya satah ya Akma? Ada banyak titik ni. C D E F. Yang ni cik tanda ni adalah mewakili titik-titik inilah. Ya, cikgu. Okey. Akma, kalau awak tengok gambar yang cikgu bagi A B C D E F tu kan. Kita ada dua lengkung. Mana lengkung satu? Sebutkan huruf dia. Satah satu. Satah bagi lengkung satu. Untuk lengkung satu, satah dia ada berada pada satah condong iaitu A, C dan E. Ya, Akma pandai Kali... kamu. Okey, satah yang kedua. Uh, untuk lengkung yang kedua. Kalau satah kalau satah kedua berada pada garis tapak iaitu B, D dan F. Ya, Akma. Betul, Shan. Tepat sekali. Lijalah, Akma. Saya pun tak boleh jawab soalan ini. <laughs> Itulah dia kena pandai konsep dia dulu, kena ya. tahu, dah faham senang. Mudah Aa. sangat. So, sini adalah lengkung satu. Okey, saya contoh kat sini lah, nanti tu banyak sangat. A, C, E adalah mewakili satah lengkung satu. Okey, lengkung yang kedua berada di tapak B, D, F. Okey, itu adalah mewakili lengkung yang kedua. Bila kita dah kenal pasti mudah sangat, di mana kita akan buat unjuran 90 darjah. Okey, unjuran 90 darjah di semua butiran yang ada jangan tertinggal eh. Semua butiran awak kena tarik 90 darjah. Okey, tapi dah tarik-tarik tiba-tiba tak tahu XY kat mana. Ha, ajar lagi. Okey, pelajar dekat rumah ni tengok balik macam mana nak cari satu XY. Tembak. Okey, tembak macam mana? Ha, ajar lagi. Dah berapa kali ulang dah ni. Ha, okey. Y tembak. Kat mana dia berada? Tembak 90 darjah, pam. Wire kat sini. Itu dia stop dekat sini. Penghabisan dia kat sini. Awak janganlah tembak, tarik-tarik keluar pula daripada kertas. Kan eh? <laughs> <laughs> awak kena tarik, kena dekat bongkar. Okey. Bongkar yang terakhir lah. Sentuh yang terakhir. Okay. Y berada di sini. Okey, X pula. Tarik, tembakkan dia. Zamp. Y kat sini. Eh, X di sini. Stop. Okey, awak yang tarik dia. Zamp. Cik sini, cikgu bawah ni. Tak. Kalau ya, tidak tak. terpaksa kita lekat lagi satu kertas kat bawah ego. ko. Ah itulah. Ah. Tak payahlah. Taklah kita nyemat kertaslah tak payahlah iko. Tak Okey. <laughs> okay. So sekarang kita ada dua x dengan y. Kita yeah. dah tahu dekat situ. Ini bukan jawapan lagi eh. Ha dekat atas ni boleh letak sata xy dan kita tak tahu sata xy tu tegak atau baring. Okey. Y tembak naik atas, tembak lurus zap. Y berada di belah kanan. Wah besar, -besar ni. Okey. X berada di belah kiri. Okey. So, saata XY well kita baring atau tegak? Nampak? Baring. Dia baring airu? Ha, ah, baringlah. Tiler luruskan. kan? Ah, potong. Okey, potong terpulanglah pada awak. Awak nak potong tepi? Sini ke? Awak nak potong tengah? Boleh, tak ada masalah. Biasanya yang mana lagi senang airu? Ya? dia sebenarnya ikut ruangan jawapan tu yeah. macam mana maksudnya kalau ruangan jawapan tu banyak ruangan kosong kat bawah yeah. mungkin awak boleh tarik daripada sini ah. okey terpulang terpulang tak kisah ikut kesesuaian ruangan yang ada okey okay. kita tengok sekejap okey kita buat unjuran oh dia dah potong tengah nampak ni dia potong tengah ya yeah. ha oh, satu rujukan dia potong tengah okey jadi dia buat lengkung ada dua lengkung Okey, warna hijau mewakili lengkung di tapak, warna merah ini mewakili lengkung di atas. So lima titik. Awak cari lima titik sahaja dekat satu tempat. Nanti lima titik yang atas ni boleh share dengan yang bawah. Pancarkan sahaja. Okey. Sekarang kita tengok satu persatu. Bila kita tarik unjuran dia, kita dapat lengkung ada dua. Okey, segitiga. Dah, eh. Dah siap. Senang saja. Gambar ha. dia ni nampak ni? Zap, bawa ke sini. Senang. Tak susah pun. Mudah sangat. Okey? Satu lagi soalan. Okey, cikgu. Okey. Satu lagi soalan. Kita tengok. Ini soalan untuk unjuran pandangan tambahan pada sata XY. Okey, ini seterusnya. Okey, cikgu. Okey. Rajah ni banyak sikit 15 markah. Rajah menunjukkan pandangan atas dan pandangan hadapan bagi objek C. Unjurkan pandangan tambahan pada sata XY. Soalan sama, ulang-ulang-ulang. Butiran terlindung hendak dah dilukis. Ni, ni. Tadi semua tak payah lukis. Yang kali ini kena lukis pula. Ah, oh, sebab tu ada lebih makal lah. Mungkin hmm, okay juga. Okey. Okay. Jadi awak kena baca soalan. Apa-apa soalan, hmm? awak kena baca. Awak jangan tengok gambar terbuat-terbuat tapi baca soalan tak. Kena baca sebab ini adalah markah. Okey, sekarang ini macam biasa. Hmm, nak tanya siapa lagi ni? Tanya pada Fatina. Okey, Fatina. Fatina, kita tengok jawapan eh, kita tengok dalam soalan ini. Kita nak tentukan satah XY. Saya tanya lengkung, lengkung, lengkung. Nak tanya pelajar pula lah. Satah XY penat cikgu tembak daripada tadi. Okey, satah XY pada gambar rajah ini terletak tegak ke baring? Okey, Contohnya, okey ini unjuran. Sebab satah permukaan condong unjurkan. Ya. Yeah. Okey ini adalah ukuran. Jadi ukuran untuk paksi XY itu mesti berada di sini. Okey, macam mana kita nak tahu dia letak macam mana? Okey, cikgu labelkanlah bucu tu sebagai ABC lah senang. Awak nak letak AB tegak ke uh, C. Contohnya a uh, ni petak eh. C D Hmm Senang Sebab dia sama ada baring atau tegak Ya yeah. Baring Tegak Okey Fatina Awak tengok jawapan Bukan awak tengok soalan ini Cikgu nak minta awak tentukan Sata SY pada gambar ini Awak nak letak kat huruf mana Sata SY tu Tegak ke baring Sekarang cikgu nak tanya awak Tegak ke baring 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 Okey Betul ke okay, cikgu Betul Oh betul Fatina baguslah saya rasa Fatina memang fahamlah konsep dia kan guru. Uh, oh, okay, ha untuk yang langkah seterusnya untuk buat unjuran dan juga ukuran apa kata kita berehat seketika kita bagi peluang kepada murid kita untuk cuba jawab soalan ni. Kita akan kembali semula ke sukses SPM 2021. Dide TV KPM Didik TV KPM Kembali semula ke sukses SPN 2021 bersama dengan saya dan juga Cikgu Azila untuk mata pelajaran kita, lukisan kejutan. Sekarang kita di uh, soalan yang terakhir, Cikgu. Ya, betul. Lalu tadi kita beri peluang sikit ataupun masa kepada murid kita yang ada dalam talian untuk Cubalah untuk jawab soalan ni. Lepas ni kita uji sikitlah kalau ada masa ego. Okey ya, boleh. Kita teruskan dulu ego. Okey Anisha tak jawab lagi soalan ni. Ha. Ah. Anisha okey. Eh bukan Anisha. Fatina, Alia. Silap pandang muka Anisha. Okey Fatina, <laughs> Alia. Sekarang ni sata SY awak, awak nak nyatakan dia mewakili huruf mana? Awak oh, kata tadi baring. Mana satu nak letak? A, C. A, AC. Okey, awak letak AC ni sebagai SATA XY. Okey, kenapa awak letak AC dekat atas pula? Supaya nanti nak lukis ada ruang. Oh, pandainya. Betul, Sean. Jawapan pandai. Ha, sebab di bahagian bawah sana itu. Ah, ha, Sean pun pandai. Ha. Ha, betul tu. Okey, dia letak di bahagian A logik dia. Kenapa? Sebab ruangan kosong banyak dekat sini. Ya. Okey, kalau awak letak dekat tapak BC, nanti gambar dia macam ni. Ha. Sebenarnya boleh je tapi cuma nanti mengelirukan. Eh? Sebab so, ada banyak garisan lain semua. Kalau pandai tak mengelirukan. Tapi kita ha. tengok macam kenapa lah padat sangat dekat sini. Sini ya. ada kosong. Ha. ha. Jadi macam ikut kesesuaian ruangan yang ha. ada. Okey. Okay, kalau nak potong tengah boleh sangat tak kisah. Ya. Okey sekarang Fatina, Fatina, Alia betul lah dia dah letak XY dekat atas. Okey, kita eksa kat atas kan? Ya. Yeah. Sekarang ini, atas ni macam biasa kita akan jadikan dia sebagai unjuran 90 darjah pada satah condong. Semua kita kena pancarkan dia. Pancarkan. Okey, kita tengok satu persatu. Okey, step dia. Okey, nampak. Dia tarik naik atas pun boleh, tak ada masalah. Step mana-mana kalau awak nak tarik ni dulu pun boleh daripada bawah naik atas pun boleh. Okay. Tak ada masalah. Ikut kesesuaian awak, kefahaman awak. Okey, nampak? Dia buat tarik daripada sini, bawa ke bawah. Okey, ini permukaan yang mana? Ini. Permukaan satu. Ini permukaan satu. Nampak? Sama kan? Ah. Ha, ah, sama. Sebenarnya jawapan tu ada dah sebenarnya. Cuma awak kena pandai cari ukuran. Okey, seterusnya. Okey, nampak ni? Permukaan dua. Ini bukan ukuran atau panjang sebenar. Kan kita punya konsep tadi, panjang dan ukuran yang sebenar. Ini bukan yang sebenar. Mana yang sebenar? Ni, nampak tak? Dia lagi panjang. Inilah bentuk dia. Ha, panjang ni. Ini pendek. Permukaan dua. Okey, permukaan tiga ni, tiga segi ni tak nampak kan kat sini. Tapi di atas ada. Tiga segi. Ni dia. Oh, nampak. Okey, satu, dua. Okey, dah nampak. Seterusnya, Ha lengkung ada dua lengkung. Ya. Okey ada dua lengkung kena tahulah satu lengkung dia yang mana. Satu dekat depan katalah sini satu sini dua. Pada pandangan atas satu dekat mana? Satu dekat sini. Dua yang mana dua? Dua yang sini sampai sini. Ha. Okey Shan kita nampak okay, dua dekat. lengkung. Okey pindahkan dapat lengkung yang kedua. Lengkung ni Ni tarik Dapat satu tarikan untuk lengkung Lengkung yang kedua yang belakang ni Bila kita tarik tak kawasan dia ni Kita akan dapat lengkung yang kedua Kita kena dapat dia punya lebar tu Daripada pandang atas So kita Kawasan dia terhad sehingga itu sahaja Ada pelajar tarik lengkung ni Dia tarik panjang-panjang-panjang-panjang Sampai tepi Aha. Ha, Kita kena tahu had sempadan dia Kalau sampai sini Tarik So inilah sempadan dia Jangan tarik panjang-panjang Kita kena tahu konsep dan fungsi Yang kita dah belajar awal-awal tadi Ya yeah. Okey Seterusnya. Sini nak dapatkan permukaan ini pula. Okey, katakanlah ini 4. 4 sini 5. Sini 4, nampak? Sini 5. Pada pandangan atas 4 dengan 5, mana 4 dengan 5 ni? Tengok dekat pandangan atas ni. Mana dia cikgu? Okey, sini 4. Sini 5. Ah. Okey. Seterusnya Baik ya, gu, tapi saya nak tanya Ego sebab hmm. soalan tu masih tanya juga untuk butiran terlindung. Oh butiran yang terlindung aku ya, lupa. Nasib baik saya ingatkan. Butiran terlindung adalah garisan putus-putus. Ya. Dia di belah belakang. Okey, kita tengok dalam gambar ini. Butiran terlindung kita ni putus-putus. Mana eh? Kalau kita ya. tengok dalam bongkah ni. Manakah yang awak nampak tersembunyi titik yang mana? Semua ni nampak ni secara jelas dan nyata. Di belakang ini. Yep. Oh. Engkau. Okey. Okey. Mungkin yang di bahagian belakang itu, kalau kita gunakan ataupun kalau kita kalau kita bandingkan dengan bongkah yang ni itu, okay. mungkin Bung kita boleh terangkan dari boleh, boleh, boleh. dengan menggunakan bongkah yang bongkah yang ada di sana itu. So, bongkah ni? Yeah. A B C. Contoh macam sekarang B adalah yang yang condong itu. Ya. Yeah. Okey, so dari sana kalau uh, pembukaan tambahan tu adalah A B C itu. Ah, mandainya. Okey, maknanya kalau dari sini gaisan ter, ataupun yang ter, ya tersembunyi yang mana itu? Okey kalau saya balikkan bongkah ini, ya. Yeah. Belakang dia ada garisan lurus. Oh yang kat sana, yang bawah tu. Ni ni. Ha ni. Tak tepi? Ni kalau kita letakkan dia 90 darjah. Ya. Yeah. Okey katakanlah ini garisan ini garisan satu, eh. Ya. Yeah. Kalau katakanlah ini lutsinar. Awak oh, nampak tak? Garisan ini sebenarnya. Oh, sini tak nampak Ego. Okey kalau lutsinar sebenarnya nampak. Aa. Jadi bila awak katakanlah ini cermin yang yeah. di sini, awak buka dia, hmm. awak akan nampak garisan itu di belah belakang. Ah. Jadi kita akan gariskan dia putus-putus di sini. Oh. Okey, sebab okay. apa lurus? Ya. Yeah. Sebab dia lurus. Ah. Ah begitulah. So itulah yang dimaksudkan oleh soalan tersebut ya, itulah garisan tersembunyi. yang tersembunyi, itu. tu. Ya, yeah, dia nampak di belah belakang tapi dia nak juga butiran itu ditunjukkan kita letak dia sebagai putus-putus. Ah. Itulah konsep dia. Okey, okey. Okay, okay. okay Okey sebelum kita berakhir saya sebenarnya ada satu soalan kalau saya nak uh, buat ulasan balik kepada apa yang kita dah belajar untuk hari ini. Uh, uh, pada permulaan ya kepada memori kita kawan-kawan saya kawan-kawan saya uh, yang umur sebaya dengan saya <laughs> okey nak tanya ya kepada anda ya sebelum uh, ataupun masa cikgu teng tengah mengajar tadi ada tiga jenis uh, apa ni lukisan pandangan bantuan yang kita dah belajar untuk hari ini. mungkin uh, salah di uh, salah satu di antara anda boleh tolong berikan apakah tiga jenis uh, lukisan pangan bantuan yang cikgu dah berikan tadi? Siapa nak cuba jawab? Azizah lah? Eh. Ah, hmm, nampaknya Azizah, Azizah dah terkeluar tadi, tak apa. Boleh tak nampak lagi. Okay, nampak macam Syamil nak jawab Ego. Syamil. Ha ah. -ah. Ya yeah, Syamil. <laughs> Boleh Syamil? Ya, eh, cuba. Cuba jawab eh. Lah. Ah okey tak apa. Kalau salah ah, tak apa kena ah. denda aje. <laughs> tak ada tak ada tak apa. Yang ah silakan. pertama ketinggian. Ya. Yeah. Ketinggian. Kedua kedalaman. Ya. Yeah. Yang ketiga saya tak ingatlah. Okey. Lebaran. Okey ya okey. Yang pertama adalah uh, ketinggian, kelebaran dan kalau tak silap saya juga, adalah ke Dalaman. kedalaman. kedalaman. Yeah. Ah, betul. Okey terima kasih Syamil. Dan soalan yang terakhirlah saya sebelum kita buat uh, rumusan kepada pengajaran kita, ego uh, seperti yang cikgu dah ajarkan tadi ataupun uh, cikgu dah tunjukkan tadi, bila kita nak buat unjuran untuk garisan melengkung, ego eh, Ya, betul. Kita perlukan sekurang-kurangnya ataupun yang paling baiklah adalah berapa banyak ah uh, titik ataupun garisan yang perlu kita buat untuk uh, melukis ataupun melakarkan uh, sebuah lengkung, ego. Ya, betul. Siapa yang boleh cuba jawab? Okey, ada pilihan jawapan. A 5, B 10 ataupun C sejuta. <laughs> Semua boleh diterima, Syan. Okey, asalnya. Okey, sekurang-kurangnya so, berapa? Siapa nak cuba jawab? Kira okay, tak apalah. Saya... saya. Ah, siapa tu? Anisha. Anisha, ya Anisha. Lima. Sekurang-kurangnya lima. Okey, terima kasih ini saja. Betul ke jawapannya? Ya, eh, betul. Betul. Okey, lah. baiklah. Nampak, uh, nampaknya memik kita yang ada dalam kawan-kawan saya yang ada dalam talian, rasanya lebih kurang fahamlah konsep dia, Igu. Hmm. Dan untuk sekarang, Igu, sebelum kita berakhir, mungkin cikgu boleh berikan rumusan yang, yang ringkas untuk pengajaran kita hari ini, Igu. Okey, uh, untuk pandangan tambahan, ramai pelajar fikir dia susah sebenarnya. Pandangan tambahan ini senang. Ya. Yeah. Okey, first kali kena pandai tentukan paksi SY. Okey, yang kedua adalah awak kena tahu macam manakah nak cari satah-satah yang berkenaan. Contohnya satah lengkung lah. Ya. Awak kena tahu nak tentukan satah lengkung macam mana. Mana satah lengkung? Kena kena pasti di mana satah lengkung. Okey, yang seterusnya adalah unjuran dia yang penting. Unjuran dia mesti 90 darjah. Dan yang terpaling penting untuk lukisan pandangan tambahan macam cikgu cakap tadi, dia dah bagi jawapan. Jawapan ada sebenarnya tapi you. awak kena pandai pindahkan ukuran. Okey? Jadi macam mana cikgu cakap dalam kelas selalu cikgu cakap. Nak dapat A, okey? Tak dapat A, dapat A+ pun tak boleh. Boleh. Tak dapat A, A+ pun boleh. Begitu. Ha, <laughs> okey, oh, okay. terima kasih Cikgu Azila okay. atas ha, potongan saya ilmu Cikgu hari ini dan juga kepada kawan-kawan saya iaitu Akma, Syamil, Dawis, Fatina kita juga ada Nur Anisha dan juga Aziza yang baru je masuk sempat untuk untuk pengakhiran program kita pada hari ini dan kepada mereka yang di rumah berharap program kita pada hari ini memang memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Sukses SPM 2021 jumpa lagi bye di tv KPM Assalamualaikum. Saya Nazara binti Abdul Aziz, ibu kepada Muhammad Amirul Akib bin Azman, pelajar Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur, ingin mengucapkan selamat baju jaya kepada calon-calon SPM 2021/22. Ikut perintah Allah, dengar kata ibu bapa dan guru, insya-Allah berjaya. Amin. Assalamualaikum selamat petang. Saya Haidrizal bin Azadi, bapa kepada Akmal Ashraf bin Haidrizal. Harapan saya uh, supaya dia dan rakan-rakan seperjuangan akan berjaya dalam SPM tahun ini. Terima kasih.